Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, beliau secara peribadi melihat isu pemalsuan ijazah sebagai perbuatan tidak bermoral yang perlu ditolak. Saya punya pendirian secara peribadi, tak kira mana-mana pihak pemalsuan ijazah, diploma adalah sesuatu yang tidak bermoral, katanya pada sidang media ketika lawatan kerja rasmi ke Dewan Undangan Negeri Dun Semenyih di Kampung Sesapan Beranang hari ini. Beliau berkata demikian sebagai mengulas berhubung dakwaan pemalsuan ijazah beberapa pemimpin politik termasuk yang melibatkan Timbalan Menteri Luar Marzuki Yahya. Berhubung dakwaan terhadap Marzuki yang juga merupakan Setiausaha Agong Bersatu, Syed Saddiq bagaimanapun menyerahkan Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad untuk membuat keputusan. Isu ini, Presiden Parti Bersatu Muhyiddin Yassin telah mengulasnya dan apa yang lebih penting, serah kepada Perdana Menteri Dr. Mahathir untuk menentukan, katanya. The issue, the President of the Party Tan Sri Muhyiddin has already commented. I think what's most important is to give leeway to the Prime Minister, to Dr. Mahathir, to decide on that particular decision as he has a prerogative as the Prime Minister. My stance on this issue is whenever, if it is truly a falsified document, I'm principally against it, as anyone should be. But I believe the explanation from Datuk Marzuki's side has already been given. So I think we have different versions of the story. And I think we'll allow the Prime Minister as the one with the prerogative to decide. But I am personally and principally against using false degrees, diploma, masters or whatever it is from whichever side. I think Malaysia stands in a higher moral ground on that issue. Laporan polis terhadap Marzuki sebelum ini mendakwa beliau tidak menamatkan pengajian peringkat ijazah di Universiti Cambridge di United Kingdom. Beliau kemudian menjelaskan ijazahnya daripada Cambridge International University CIU di Amerika Syarikat. Dalam kenyataannya, Marzuki mendakwa pengajian pada 2002 hingga 2005 itu diambilnya bagi membantu mengembangkan perniagaan perkapalan yang sedang diusahakannya. Ketika itu, masyarakat Malaysia dan dunia masih belum membincangkan tentang akreditasi universiti secara meluas. Ketika itu, belum ada sistem ranking yang terkenal dan tersusun seperti hari ini. Belum ada senarai universiti yang dikatakan bogus universiti, kata Marzuki yang turut menyertakan salinan PDF, ijazah dan transkrip universitinya. Presiden MCA Wee Ka Siong bagaimanapun mempersoalkan dokumen berkenaan yang memaparkan grade bagi kesemua 9 mata pelajaran serta purata nilai grade atau GPA Timbalan Menteri Luar Marzuki Yahya yang serupa dengan transkrip contoh.